tengok ni kereta Gorama ni. Moga belik ni. Kereta gapo tu. Tu dia. Sekat kuku dia lah tu. Oh, jauh dah. Motor selain ni ke? Kau boleh taruh di atas ni. Oh, saya kau ni. Oh, motor selain sahaja ni. Kau boleh taruh di atas. Halo, lagi saya kau ni. Oh, halo. Oh, gitu. Tak ada ni. Oh, balik ni banyak ni ni dia. Tengah.